Ahli Majlis Agama Islam Negeri Pulau Pinang dan Hakim Syari'i perlu menggalas tugas serta peranan mereka dengan penuh tanggungjawab memandangkan pelantikan kejawatan terbabit adalah satu amanah untuk menguruskan pentadbiran agama Islam di negeri itu. Yang Dipertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Bilal Shah bertitah, pelantikan berkenaan diharap dapat sedikit sebanyak memberi semangat kepada yang berkenaan untuk meneruskan dan menegakkan syariat Islam dengan sempurna. Al-Sultan Abdullah siang tadi berkenan mengurniakan watikah pelantikan kepada 15 ahli maib dan 17 hakim syari'i di Georgetown bersempena lawatan selama 3 hari ke negeri itu. Di sini saya ingin mengingatkan itu lantikan ini adalah satu lantikan yang besar maknanya dengan penuh tanggungjawab. Amanah dari Allah SWT untuk kita menguruskan hal-hal ehwal takbiran agama. Dan saya harap lantikan ini akan beri sedikit banyak semangat untuk kita meneruskan menegakkan syiar Islam dengan cukup sempurna. Secara keseluruhannya, saya begitu kagum takbiran besar agama Islam di Pulau Pinang ini ditakbir dengan baik, walaupun banyak desakan-desakan, cabaran-cabaran yang saya mengikuti. Mengetuai senarai penerima ialah Timbalan Ketua Menteri 1, Dato' Ahmad Zakiuddin Abdul Rahman, selaku yang dipertua MAINPP, diikuti timbalannya Dato' Dr. Roslan Ahmad. Dalam pada itu, Al-Sultan Abdullah berkenan berangkat ke Majlis Sambutan Nuzul Quran di Masjid Negeri Pulau Pinang semalam. Baginda diiringi Raja Pemaisuri Agong Tunku Azizah Aminah Maimunah Iskandariah. Keberangkatan Seri Paduka Berdua disambut Yang di-Pertuan Negeri Tun Ahmad Fuzi Abdul Razak dan isteri serta Timbalan Ketua Menteri 1 Dato' Ahmad Zakiuddin Abdul Rahman dan isteri. Turut hadir Pengerusi Kumpulan Media Prima Berhad Dato' Seri Dr. Syed Hussein Al-Junaid. Baginda berdua berkenan menyantuni dan mengurniakan sumbangan kepada 50 asnaf sebelum menerima cenderahati kenangan pada majlis itu.